1,270 kg hasil pertanian dan makanan dirampas Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Markis Kedah. Rampasan dilakukan hasil operasi di Kompleks Immigration, Custom Kuarantin dan Keselamatan ICQS Durian Burung Padang Kerap. Pengarah Markis Kedah Lily Rosalin berkata pihaknya menahan sebuah lori untuk pemeriksaan selepas gagal menunjukkan dokumen sah markis. Hasil pemeriksaan menemui 200 kg bebola ayam, 150 kg sosej dan daging babi, 100 kg ikan basah, 100 kg ayam serta itik sejuk beku. Lori terbabi turut membawa hasil pertanian lain seperti serai, lengkuas, cili padi dan daun limau purut tanpa dokumen sah seperti permit import IP daripada Markis. Selain itu, pengimport juga gagal mengemukakan dokumen seperti sijil fitosanitasi dari negara asal dan sijil kesihatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 yang membawa hukuman denda tidak lebih RM100,000 atau penjara tidak lebih 6 tahun atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan.